Hai friends, hari ini kita nak buat pizza. Jom kita masuk ke dalam dapur untuk mengenali bahan-bahannya. Bahan pertama kita, 3 cawan tepung gandum, 1.5 cawan susu suam, 3 sudu kecil gula, 3 sudu kecil yeast kering, 3 sudu kecil mentega, 3 sudu kecil garam. Masukkan gula dan yeast kering ke dalam susu, kacau dan biarkan selama 10 minit, ketepikan dan biarkan mengembang. Selepas 10 minit, kita mula buat dough, masukkan garam, kacau sekejap, masukkan campuran yeast tadi ke dalam tepung dan uli sekejap, baru tambah mentega. Uli dough selama 10 hingga 15 minit. Selepas diuli, tutup dengan penutup selama 2 jam. Selepas 2 jam, uli balik dough tu sehingga 5 minit. Sebarkan dough di atas dulang pembakar. Buat tanda dengan garpu untuk mengelakkan pembengkakan pizza. Letakkan pilihan utama anda ya.